الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala akan hidayah dan taufik yang diberikan oleh Allah kepada kita pada hari yang berbahagia di bulan yang penuh dengan barakah, berada di salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala dengan tujuan untuk mencari rahmat, dengan tujuan untuk mencari ridha, dengan tujuan untuk mencari anugerah, dengan tujuan untuk mencari pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang setiap hari Allah mempunyai pemberian dan anugerah, yang pemberian itu diberikan atau diturunkan oleh Allah di tempat-tempat tertentu, di kawasan-kawasan tertentu, di saat-saat tertentu. Maka kita sebagai manusia disuruh oleh Allah untuk mencari tempat-tempat yang Allah sentiasa turunkan rahmat, kawasan-kawasan yang Allah sentiasa turunkan pemberian, dan acara-acara atau keadaan-keadaan yang pada keadaan dan acara itu Allah turunkan juga pemberian. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, inna lillahi fi ayyami dahrikum nafahat. Inna lillahi fi ayyami dahrikum nafahat. Sesungguhnya bagi Allah pada setiap hari itu ada nafahat. Nafahat hadiah, pemberian, anugerah setiap hari. Ala fata'arradu laha. Carilah tempat-tempat yang Allah beri hadiah di tempat itu. Kawasan, keadaan, acara, cari di tempat seumpama itu untuk mendapatkan hadiah Allah Subhanahu wa taala. Allah boleh memberi hadiah pemberian itu kepada seseorang di rumahnya tanpa dia keluar. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mahukan ada usaha, karena manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala bukan insan yang atil. Insan atil adalah manusia yang tak perlu bekerja tapi dapat apa yang dia mahu. Allah tak suka seperti itu. Seperti mana dalam hitungan dunia kita adalah mesti bekerja, bukan hanya sekedar daripada hasil kerja yang kita kerjakan akan mendapatkan keuntungan, tetapi oleh kerana manusia dicipta oleh Allah bukan sebagai manusia untuk duduk diam, bukan sebagai makhluk yang dimanjakan, bukan sebagai makhluk yang hanya menerima tanpa usaha. Tidak. Allah Subhanahu wa taala ingin ketika menjadikan manusia, dijadikan oleh Allah manusia yang progresif, yang aktif, yang bekerja. Oleh hada Allah Subhanahu wa taala ketika mengisytiharkan ciptaan manusia di atas muka bumi, Allah Subhanahu wa taala tidak beritahu saya ciptakan manusia di atas muka bumi ini yang bernama Adam, atau makhluk pertama yang saya turunkan ke atas muka bumi ini adalah manusia. Tidak. Allah sebutkan maksud ciptaan manusia bukan manusianya, tapi tugasan yang patut dilakukan oleh manusia, kerja, walking. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya jadikan di atas muka bumi ini khalifah. Khalifah itu pengganti, pemimpin,
kalau khalifah Rasulullah, pengganti Rasulullah dalam tugasannya, bukan kenabiannya. Nabi tak boleh digantikan kenabiannya. Timbalan Perdana Menteri bukan Perdana Menteri, maknanya dia meneruskan tugasan Perdana Menteri. Yang namanya wakil tu, khalifah tu, dia penerus. Mic tak clear kan? Suara banyak teriak-teriak, jadi habis serak sikit. Khalifah adalah pengganti kepada Allah. Manusia itu dicipta untuk meneruskan tugasan Allah di atas muka bumi ini. Meneruskan tugasan itu kerja, beramal, bergerak. Agama tak suka insan atil, manusia yang duduk saja, yang malas, yang tak nak bekerja, yang nak dapat semua tanpa bergerak. Ini bukan tujuan manusia dicipta oleh Allah. Sentuhannya adalah ayat yang saya baca tadi, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya jadikan di atas muka bumi ini khalifah, yakni orang yang bertugas sebagai khalifah. Allah mampu nak kata, saya ciptakan di atas muka bumi ini manusia, atau Adam, atau Abul Bashar, ayah kepada seluruh manusia. Tapi Allah bagi tahu khalifah, tugasannya itu bekerja sebagai khalifah. Oleh karena yang demikian, Nabi menyentuh, Allah itu punya pemberian setiap hari. Bekerjalah kamu, cari di mana tempat-tempat pemberian. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan pemberian. Tentunya tidak ada tempat yang paling banyak dicurahi rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan pemberian seperti mana Baitullah. Di mana-mana rumah Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa ada yang memakmurkan, baik daripada golongan manusia yang nampak seperti kita, daripada golongan jin yang beriman, dan juga golongan daripada para malaikat yang sentiasa memakmurkan rumah-rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga kita punya majlis pada pagi hari di bulan yang berkah ini, di hari yang berkah ini, dan keberadaan kita di sini bahagian daripada apa yang disentuh oleh Allah, bahwasanya Allah sukakan kepada orang yang bekerja, yang beramal, yang mencari. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita semangat untuk sentiasa bekerja dan mencari, dan juga dapat apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala berupa pemberian dan juga rahmat, hidayah dan juga taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Lebih-lebih lagi adalah kita berada di bulan yang memang terlalu besar pemberian diberikan oleh Allah di bulan-bulan atau di hari-hari yang ada dalam bulan ini. Bila mana hadis tadi Nabi menyuruh kita mencari pemberian Allah itu di hari-hari secara umum, dan Nabi pun juga mencari juga pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila Nabi mencari, Nabi mendapat tahu kalau Allah Subhanahu wa ta'ala mencurahkan pemberiannya pada 1/3 malam terakhir, maka Nabi tak pernah absen 1/3 malam terakhir setiap hari untuk mencari pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi mendapatkan tahu kalau doa seseorang itu dikabulkan pada malam-malam tertentu, atau pada Nabi mendapat tahu kalau amal ibadah yang dilakukan pada hari-hari tertentu diberikan ganjaran tertentu. Nabi terus ambil peluang hari itu, seperti hari Arafah ataupun hari Ashura, yakni sentiasa tidak dapat Nabi tahu akan satu benda yang hari yang di situ Allah bagi satu pemberian, melainkan beliau berada pada saf yang pertama untuk mendapatkan
pemberian tersebut. Saya ingat beberapa hari yang lalu saya di sini ada sentuh bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan kepada Miqdad ibn al-Aswad dan juga Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Ma antum bi aqwa minni wala ana bi aghna minkum." Kamu ini tak lebih kuat daripada saya, dan saya pun tak merasa cukup daripada ganjaran pahala Allah daripada kamu. Yani ketika itu Nabi naik satu onta bersama dengan Ali bin Abi Thalib, Miqdad bin Aswad tukar menukar naik onta karena tak cukup transport. Maka Nabi naik dulu. Tiba giliran Sayyidina Ali atau Miqdad bin Aswad. Kata mereka berdua, "Ya Rasulullah, hak kami kuserahkan kepada engkau." Sebagai tanda mendahulukan Rasulullah, tak nak Nabi susah, tak nak Nabi berjalan kaki. Kata baginda Rasulullah, "Saya ini lebih kuat berbandingkan kamu. Nak jalan juga saya lebih kuat daripada kamu. Bukan kamu seorang saja yang kuat. Dan saya pun tidak merasa cukup daripada pahala Allah yang boleh diberikan kepada pejalan kaki itu. Kamu dapat banyak pejalan kaki, dapat ganjaran Allah banyak sebab pejalan kaki. Saya pun nak juga ganjaran banyak tu, dan jalan kaki juga." Kata Nabi SAW, dalam setiap keadaan yang di situ terdapat satu janji Allah untuk diberikan satu hadiah yang besar, melainkan didapati Nabi berada pada saf yang pertama untuk melakukannya. Ini di hari-hari biasa, apatah lagi di hari Ramadan yang mubarak ini, apatah lagi juga berada pada 10 terakhir. Sabda daripada dalam riwayat disandarkan oleh Siti Aisyah, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana masuk 10 terakhir bulan Ramadan, syaddal mizar, mengetatkan kainnya, kiasan tidak menghampiri kepada ahli keluarganya. Yang kemudian wa ahya lailatah, dan menghidupkan malamnya lebih daripada malam-malam yang sebelumnya. Yang ketiga wa aiqadha ahlah, dan membangunkan ahli keluarganya. Syaddal mizar, mengetatkan kain, menghidupkan malam, dan juga membangunkan ahli keluarganya, yakni istrinya. Tujuannya apa? Untuk mencari tadi pemberian itu. Fata'arradu laha, carilah, raihlah itu pemberian, usahalah kamu untuk mendapatkannya. Bila? Pada 10 terakhir Ramadan. Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha wa radhaha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghairihi. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermujahadah di bulan Ramadan itu lebih daripada mujahadah beliau di dalam ibadah di luar bulan Ramadan. Mujahadahnya di bulan Ramadan lebih berbandingkan kepada mujahadah di luar bulan Ramadan. Mujahadahnya di luar bulan Ramadan ni, as-sahabah tak sanggup nak ikut dengan Nabi SAW, apatah lagi mujahadahnya di dalam bulan Ramadan al-Mubarak. Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud mengatakan, pada satu malam saya ini dan Abdullah bin Abbas juga, saya tidur dan berhampiran dengan Rasulullah. Saya nampak beliau itu salat, maka saya pun salat. Nampak Nabi ada orang salat di belakang, Nabi mengeraskan suaranya. Dalam salat malam Nabi lakukan secara berjamaah. Dalam hal ini al-ulama mengatakan salat tahajud di waktu malam hari, walaupun hakikatnya sunnahnya itu dilakukan secara bersendirian, tetapi boleh dilakukan berjamaah, sebab Nabi pernah berjamaah dalam salat tahajud bersama Abdullah bin Mas'ud dan juga Abdullah bin Abbas.
di waktu malam. Bahkan Nabi mengeraskan suaranya. Macam mana kita dapat tahu Nabi mengeraskan suaranya? Abdullah bin Mas'ud beritahu, saya mendengar bacaan Nabi di waktu malam tu baca surat Al-Baqarah, maka saya rasa beliau akan rukuk pada 100 ayat pertama daripada Al-Baqarah. Tapi tajawazah, beliau meneruskan lebih daripada 100. Kata Abdullah bin Mas'ud, mungkin 100 yang kedua pun, yakni 200 ayat nak pergi rukuk, sampai 200 ayat yang kedua tajawazah, dia masuk lebih lagi 200 ayat. Kemudian mungkin sampai hujung surat Al-Baqarah yang menghampiri jumlah bilangan ayat 300, maka sampai surat Al-Baqarah sambung balik dengan surat Ali Imran. Allah, kata Abdullah bin Mas'ud, hampir saya nak batalkan sembahyang saya karena menjadi makmum kan terikat dengan imam. Makmum terikat dengan imam dan membatalkan salat ini, dia bukan semena-mena boleh macam tu je. Kadang-kadang orang itu mudah nak batalkan sembahyang tanpa sebab yang masyru'. Tak boleh. Kalau dah masuk dalam salat, tak boleh batalkan sembahyang kecuali ada sebab-sebab yang munasabah. Contohnya, kalau dia salat seorang, Allahu Akbar, salat fardu, kemudian sebelah sana ada orang salat berjamaah. Kalau dia teruskan salat fardunya, dia dapat pahala sendiri dan tak dapat kejar itu jamaah yang salat berjamaah. Dalam hal ini dia boleh batalkan salat untuk pergi berjamaah mendapatkan fadilah berjamaah, atau dia salat tahiyatul masjid salat tahiyatul masjid umpamanya, lalu Bilal qamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, di sini dia boleh batalkan sembahyangnya. Tapi karena sebab orang ketuk pintu, tekan bel apa semua, tak boleh kita batalkan sembahyang, apatah lagi salat fardu. Wahakalah. Kalau kata Abdullah bin Mas'ud, hampir saja saya tu nak batalkan sembahyang, mula daripada Al-Baqarah, masuk daripada Ali Imran, kemudian surat kepada An-Nisa, yang hampir kepada 6 juzuk lebih kurang yang dibaca oleh Nabi SAW pada hari-hari biasa. Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha wardaha, saya lihat Rasulullah pada usia yang sudah agak lanjut, yakni menghampiri lebih daripada usia 50 atau menghampiri 60 tahun di Madinah. Kata Siti Aisyah, saya dapati Rasulullah kalau salat malam itu duduk, salat tahajudnya duduk. Bila mana sudah membaca surat sebanyak yang mana dia mahu dan tersisa daripada bacaan ayat 30 atau 40 ayat baru beliau berdiri, dan surat yang sisa 30 dan 40 ayat itu dibaca dalam keadaan berdiri, kemudian berrukuk, i'tidal, sujud dan terus macam tu. Ini yang dibaca berdiri 30 atau 40 ayat. Yang dibaca duduk tu jangan tanya berapa banyak beliau membaca. Ini hari-hari biasa. Kata Siti Aisyah, di bulan Ramadan mujahadahnya lebih daripada di luar bulan Ramadan. Wa kana yajtahidu fil ashr al-awakhir akthar min ghairihi. Dan Nabi itu bermujahadah pada 10 terakhir Ramadan lebih daripada 20 pertama. Jadi Ramadan secara keseluruhan mujahadahnya lebih daripada bulan-bulan yang lain, dan pada 10 terakhir lebih daripada 20 pertama Ramadan mujahadah ibadah Nabi Muhammad SAW. Apa agaknya dicari oleh Nabi pada waktu itu? Yani ketika bermujahadah, kalau yang nak dicari syurga, beliau dah tahu dah. Kalau beliau masuk syurga, nak dikatakan syurga tertinggi pun Allah dah bagi tahu dah, dia nak dapatkan Firdausil A'la. Nak diberikan apa istana ke, dah tahu dah. Beliau dah pergi tempat tu, syurga sudah dah pergi masa Isra dan Mi'raj. Lalu untuk apa beliau ibadah?
Ini perbezaannya orang beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena menikmati di dalam ibadah hubungan beliau kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan orang beribadah yang ingin mengharapkan pemberian daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, macam kita yang belum naik taraf level kita untuk beribadah, menikmati, enjoy ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ju'ila qurratu 'aini bis shalah, kata Nabi, dijadikan kenikmatan yang saya boleh rasa ketika saya berada di dalam salat, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentunya adalah yang utama dicari oleh baginda Rasulullah pada 10 terakhir ini adalah malam Lailatul Qadar. Ala fata'arradu laha, carilah pemberian itu di bulan Ramadan yang kita sedang ada sekarang ini. Adalah yang dicari adalah Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar. Awalnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'tikaf pada 10 pertengahan, yakni daripada 11 Ramadan sampai 20 Ramadan atau 19 Ramadan. Sebab beliau menyangka malam Lailatul Qadar itu ada pada malam antara pertengahan tu 11 sampai 20 Ramadan. Maka beliau i'tikaf pada malam itu. Maka baginda pada malam 19 bermimpi. Kisah mimpinya itu diceritakan esok hari. Khutbah Nabi esok hari bagi tahu, semalam aku bermimpi kalau malam Lailatul Qadar ini berada pada 10 malam terakhir Ramadan. Dan saya nampak kalau saya pada malam itu, malam Lailatul Qadar, saya sujud di atas tanah yang basah dan lekat di dahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi saya tak ingat malam tu malam berapa. Saya mimpi diberitahu kalau malam Lailatul Qadar pada 10 terakhir, tapi tak tahu malam berapa, tak dibagi tahu. Dan ada tandanya adalah sujud di atas tanah yang basah. Maka barang siapa yang sudah i'tikaf sekarang ini, yakni pada 10 yang pertengahan itu, boleh balik rumah. Start i'tikaf pada 10 terakhir. Disuruh i'tikaf pada 10 terakhir sebab Nabi bermimpi kalau malam Lailatul Qadar berada pada 10 terakhir. Setelah diberitahukan kalau Lailatul Qadar berada pada 10 terakhir, Nabi ingin mencari malam itu melalui i'tikaf. Malam Lailatul Qadar boleh didapat dengan pelbagai macam aktiviti ibadah yang boleh dilakukan. Tetapi dalam konteks hadis yang saya bacakan ini, Nabi ingin mendapatkan Lailatul Qadar melalui i'tikaf di dalam masjid. Tentunya dengan ibadah yang lainlah, bukan i'tikaf saja. Sebab Nabi bagi tahu, saya diberitahu, saya bermimpi dan dimaklumkan malam Lailatul Qadar itu 10 terakhir, tapi saya lupa malam berapa. Maka barang siapa yang i'tikaf sekarang boleh balik, yakni karena belum masuk 10 terakhir. Nanti start daripada malam pertama 10 terakhir, kembali kamu i'tikaf. Untuk apa? Ya untuk cari malam Lailatul Qadar tadi itu. Maka kata perawi Abu Sa'id Al-Khudri mengatakan sehingga berjalan pada 10 terakhir itu, satu hari hujan lebat di Madinah. Hujan lebat di Madinah, dan bumbung masjid Nabi itu adalah terbuat daripada pelepah korma, sehingga air yang jatuh daripada mengenai pada bumbung masjid itu masuk ke dalam dan mengalir sehingga membasahi dewan salat Masjid Nabawi. Pada waktu itu, malam itu, semua kaum muslimin salat di tanah. Rasulullah ketika keluar, aku nampak kesan daripada tanah tempat sujudnya Nabi berada pada dahi Nabi Muhammad SAW. Maka saya tahu kalau malam Lailatul Qadar itu ya semalam itu.
yakni berada pada 10 terakhir daripada bulan Ramadan Al-Mubarak. Hadis yang kedua ini pun berkenaan dengan mimpi juga. Satu hari Nabi duduk bersama dengan para sahabat, dalam Sahih Al-Bukhari juga diberitahukan. Kemudian ada beberapa orang sahabat Nabi beritahu, "Ya Rasulullah, saya bermimpi kalau malam Lailatul Qadar itu ada pada 7 terakhir Ramadan." Yang satu pula bermimpi macam itu juga. Yang satu pula pun sama. yakni lebih minimum 3 orang yang bermimpi, mimpinya sama. Dimaklumkan kalau malam Lailatul Qadar ada pada 7 terakhir Ramadan. Maka kata baginda Rasulullah, saya melihat kalau mimpi-mimpi kamu ini adalah tawadhu'at, yani ittafaqat, sama semua dan menguatkan. Artinya gabungan mimpi kamu ini adalah isyarat petunjuk kalau malam Lailatul Qadar itu ada pada 7 terakhir Ramadan. Itu pun juga tak dimaklumkan 7 akhir pertama atau 7 akhir kedua. Maksudnya itu adakah start daripada malam 21 sampai malam 27, atau start daripada malam 22 sampai 29. Hadis yang lain pula diberitahukan 5 hari sebelum akhir Ramadan. Yang lain pula 9 hari. Falhasil adalah hampir keseluruhan riwayat yang ada itu mengatakan atau mengisyaratkan kalau Ramadan atau Lailatul Qadar itu berada pada 10 terakhir bulan Ramadan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu itu menyentuh tentang satu hukum tentang bila itu malam Lailatul Qadar melalui mimpi. Tapi saya lupa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam berapa. Lupanya Nabi menunjukkan adalah beliau seorang manusia yang ada perkara-perkara tertentu yang manusia itu lupa, supaya nampak kemanusiaan Nabi yang biasa dan luar biasa ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani sebagaimana manusia lupa, Nabi pun lupa. Manusia sakit, Nabi pun sakit. Manusia susah sedih, Nabi pun begitu. Manusia gembira, Nabi pun begitu. Sebab beliau manusia juga. Tapi lupanya tidak berkaitan dengan masalah hukum hakam syarak. Ini hukum hakam syarak tak ada lupa, sebab dipantau oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Diberitahukan dalam hadis itu kalau Rasulullah bermimpi malam Lailatul Qadar ada pada 10 terakhir, tapi lupa bila harinya itu. Mungkin malam ini kot malam 27, mungkin esok, mungkin lusa, atau mungkin dah lepas. Apa yang penting, kita tak boleh nak kembalikan yang lepas, tapi yang boleh kita buat adalah yang ada di hadapan kita sekarang ini. Ala fata'arradu laha, carilah malam Lailatul Qadar itu, atau carilah pemberian Allah Subhanahu wa ta'ala pada setiap saat, di mana pada saat-saat itu Allah akan memberikan pemberian, khususnya pada 10 terakhir daripada bulan Ramadan. Yang dicari oleh Nabi pada malam itu adalah Lailatul Qadar. Apa itu Lailatul Qadar? Ada 2 sebutan Lailatul Qadar itu, Lailatul Qadar dengan Lailatul Qadri, dengan sukun dal dan berbaris atas kepada dal. Qadar dengan Al-Qadru, Al-Qadaru dengan Al-Qadru. Apa itu Qadar? Berbaris atas dal dengan bersukun berbaris mati dal. Al-Qadru itu adalah, atau yang berbariskan atas dulu, Al-Qadar. Kenapa dinamakan Qadar? Kita pun dalam bahasa Melayu pun disebutkan juga Qadar.
hanya kita guna pakai K. Dalam bahasa Arab kita guna qa. Qadar itu nilai. Al-qadar atau al-qadru salah satu maknanya adalah juga nilai. Al-qadru dengan berbariskan sukun, dengan berbariskan sukun, al-qadru artinya nilai. Tapi kalau berbariskan atas adalah mempunyai arti takdir dan juga mempunyai arti tasyrif, kemuliaan. Maka bila mana kita memahami tentang al-qadru dengan berbariskan sukun, itu adalah kadar atau nilai seseorang atau nilai sesuatu. Malam Lailatul Qadar itu dinamakan qadar, al-qadru dengan berbariskan sukun, disebabkan oleh karena malam itu adalah malam yang bernilai, malam yang mulia, malam yang nilai kadar darjat seseorang akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu malam Lailatul Qadar dinamakan Lailatul Qadar. Sebab apa? Sebab besarnya nilai malam itu dan akan diangkat darjat seseorang pada malam itu. Adapun bila mana berbariskan atas, qadar itu adalah mempunyai dua arti. Yang pertama takdir, yang kedua sempit. Makna yang pertama adalah takdir. Sebab apa malam Lailatul Qadar diberi nama malam takdir? Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Dalam surat Ad-Dukhan Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya kami Allah turunkan Al-Quran pada malam yang diberkati, yakni malam Lailatul Qadar. Apa yang berlaku pada malam itu? Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Pada malam itu adalah yufraq, yakni dibahagikan, ditentukan, diperbaharui, diupdate kullu amrin hakim, semua perkara yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Qada dan qadar manusia, umurnya, rezekinya, kesehatannya, ajalnya, nak pergi haji tak pergi haji, rezeki yang dijanjikan selama dalam setahun itu diupdate pada malam Lailatul Qadar sampai malam Lailatul Qadar tahun yang akan datang. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita mencari malam Lailatul Qadar beribadah dan disuruh kita untuk berdoa pada malam itu? La yaruddul qada illa du'a. La yaruddul qada illa du'a. La yaruddul qada illa du'a. Tak ada yang dapat menolak qada dan qadarnya Allah kecuali doa. Tak ada yang dapat menolak qada dan qadarnya Allah. Rezeki yang sudah ditentukan, macam mana kita nak bekerja pun, yaitu sudah ditentukan oleh Allah. Ajal yang Allah dah tentukan, macam mana pun juga kita pergi doktor, jaga kesehatan semua, kalau tiba ajal, tiba juga. Kali zaman Nabi Allah Sulaiman, Nabi Sulaiman tengah duduk berbincang dengan beberapa orang. Lepas tu ada di antara orang yang hadir di situ, satu orang yang hadir bersama dengan Nabi Sulaiman, malaikat maut juga ada, tapi menyerupai orang. Malaikat maut ini dia tengok kepada satu orang yang hadir dalam majlis Nabi Sulaiman, nampak macam pelik. Orang yang dipandang oleh malaikat maut tak tahu kalau ini malaikat maut. Orang yang dipandang itu merasa, ini orang pandang aku lain macam lah. Sampai akhirnya selesai majlis itu malaikat maut pergi. Ini malaikat maut kalau datang kepada para anbiya, terkadang menyerupai seseorang, boleh datang untuk berziarah, ada kalanya datang untuk mencabut nyawa. Ya, khusus saja kepada para nabi, bukan kepada saya dan tuan-tuan. Tak, dia kalau datang tak apa, assalamualaikum pun. Dan khusus kepada para anbiya, datang kadang untuk berziarah, terkadang untuk mencabut nyawa. Kepada Nabi Musa pernah datang berziarah, kepada Rasulullah pernah datang berziarah.
dan juga kepada Nabi Sulaiman, hampir kepada para anbiya, mereka boleh datang berziarah, ada kalian juga datang untuk mencabut nyawa. Kepada Nabi Ya'qub alaihissalam terdapat kisah-kisah tersendiri. Masa datang kepada Rasulullah, beritahu, ya Rasulullah, kalau engkau izinkan aku cabut nyawa, kalau engkau tak izinkan, anggap saja aku datang berziarah. Minta izin pun. Alhasil, ringkas cerita itu, Nabi Sulaiman setelah majlis itu selesai, malaikat maut pergi. Itu orang yang tadi ditengok oleh malaikat maut tapi dia tak tahu, bertanya kepada Nabi Sulaiman, ya Nabi Allah, aku nampak orang di sebelah engkau tadi, nampak pandang kepada kau pandangan yang pelik. Gal kata Nabi Sulaiman, kamu tahu siapa itu? Gal dia tak tahu. Gal itu malaikat maut. Allah, malaikat maut pandang malaikat maut. Kau pandang malaikat apa itu, malaikat yang datang nak bagi rahmat ke, malaikat yang nak bagi apa itu pemberian rezeki ke. Ini bukan malaikat rahmat, malaikat maut. Kata orang itu mengatakan, ya Nabi Allah, jangan pertemukan saya dengan orang itu di sini. Dianggap itu akan berada di sini lama. Bawalah saya pergi ke negeri yang lain. Nabi Sulaiman hantarkan tenteranya berupa angin. Ma tadri nafsun mada taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Orang itu tak tahu apa yang dia akan dapat esok. Rezekinya nak didapat esok dia tak tahu. Wa ma tadri, dan tidak seorang pun yang tahu di mana dia akan mati. Idan masalah qada dan qadar, tak ada apapun yang dapat mengubah kecuali doa. Kecuali doa. La yaruddul qada illa du'a. Tak dapat menolak qada dan qadarnya Allah kecuali doa. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Yamhullahu ma yasha. Allah mampu menghapuskan qada qadarnya apa saja sesuai yang Allah mahu. Wa yuthbit, Allah pun berkuasa menentukan qada dan qadarnya yang tak boleh diubah. Itu pun terpulang kepada Allah. Wa indahu ummul kitab, bagi Allah Subhanahu wa taala apa yang ada di dalam ummul kitab, Allah mampu untuk tidak mengubah, Allah juga mampu untuk mengubah. Itu hak otoriti Allah untuk mengubah dan tidak mengubah. Yang boleh kita lakukan bukan mengubah, tetapi meminta kepada yang mampu untuk mengubah supaya mengubahkan. Makanya kita berdoa. Padahal kenapa Nabi ketika ditanya oleh Siti Aisyah, ya Rasulullah, kalau saya nampak malam Lailatul Qadar, apa patut saya kata? Apa patut saya buat? Nabi ajarkan, yang banyak kamu salat, baca Quran sampai khatam, walaupun itu baik. Bersedekahlah kamu, walaupun itu baik. Iktikaflah kamu, walaupun itu yang Nabi lakukan. Tapi quli, katakan kalau kau menampak malam Lailatul Qadar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kata sebut, ya Allah, engkau adalah maha pemberi maaf, suka kepada sifat maaf, maafkanlah kesalahan aku. Yang disuruh itu dilakukan, meminta, merayu, berdoa, memohon maaf kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesilapan yang lampau dan kesilapan yang akan dilakukan di masa akan datang. Memohon maaf kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang lampau dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang akan datang kalau dikabulkan doa orang itu, dan malam itu pastinya doa akan dikabulkan. Perbuatan-perbuatan silap yang dicantikkan akan dilakukan di masa akan datang, diubah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat perkara yang baik sebab dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu kenapa malam Lailatul Qadar
dinamakan malam Lailatul Qadar, yang artinya takdir, yakni qada dan qadar, karena malam itu malam penentuan, pembaharuan, update qada dan qadar yang Allah letakkan kepada kita, rezeki kita, amal kita, ajal kita, dan nasib kita di akhir kehidupan nanti akan ditentukan pada malam tersebut. Maka bila setiap malam-malam, khususnya 10 terakhir Ramadan, khususnya ganjil-ganjilnya, perbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya berdoa di dalam masjid lagi baik, karena kita berada di rumah Allah, menjadi tetamu kepada Allah, dilayan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan i'tikaf lagi menguatkan doa kita itu. Doa itu ada di punya quality. Yang kualitinya orang berdoa dalam masjid, dalam keadaan menghadap kiblat, dalam keadaan hatinya khusyuk, dalam keadaan dia i'tikaf, maka ini adalah lebih berkualiti berbandingkan doa yang dilakukan di luar masjid. Mungkin tak menghadap kiblat, atau mungkin dia tidak berwudu. Kualiti doa itu berbeza satu dengan yang lain. Wa hakadha Lailatul Qadar dinamakan Lailatul Qadar, yang artinya adalah takdir. Kita amat memerlukan kepada perubahan nasib, daripada yang tidak baik untuk menjadi baik, daripada yang baik untuk menjadi lebih baik. Yang nasib itu bukan kita yang cipta. Yang nasib itu kita tak tahu apa nasib yang akan kita hadapi, tapi yang tahu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita akan berdoa pada malam-malam terakhir Ramadan ini untuk Allah dapat mengubah kita punya nasib, daripada yang tidak baik menjadi baik, daripada yang baik menjadi lebih baik. Gunakan malam sisa-sisa ini Ramadan, yang mungkin malam Lailatul Qadar masih ada atau akan datang, yang barangkali pada malam itu kita berdoa dan bertepatan dengan malam tersebut, perubahan takdir itu akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada yang lebih baik. Yang kedua, malam Lailatul Qadar dinamakan Qadar disebabkan oleh kerana sempit. Ada kalanya Qadar berarti sempit. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Wa man qudira 'alaihi rizquhu fayaqulu rabbi ahanan." Dan orang-orang yang disempitkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala, maka orang-orang itu mengatakan, Allah ini hina kepada aku, Allah ini tak suka kepada aku, Allah ini tak sayang kepada aku. Tapi bila mana mendapatkan rezeki, dia mengatakan Rabbi akraman, Tuhan aku sayangkan aku, Tuhan aku muliakan aku, Tuhan aku sanjung aku, Tuhan aku. Dia duduk mengkhayal sendiri-sendiri dengan apa yang dia dapat daripada rezeki itu, seakan-akan tanda Allah suka kepada dia. Kalau tak dapat rezeki, tanda Allah itu murka kepada dia. La, bukan macam tu. Allah berfirman, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah." Allah menguji kamu dengan baik dan dengan buruk dan baik. Itu dugaan dari Allah. Yang buruk berupa perkara yang kamu tak suka, sakit, hidup susah, bermasalah, itu dugaan. Wal khair juga bukan dalam susah je Allah duga kamu. Bukan hanya orang sakit saja diduga, bukan hanya orang rezekinya sempit saja diduga, bukan orang bermasalah dalam hidup itu saja diduga. Wal khairi, yang hidup senang tu, yang suka hidupnya pun itu dugaan dari Allah. Yang diberi rezeki sehat, dugaan dari Allah. Yang diberi rezeki banyak dzurriyyah, dugaan dari Allah. Yang diberi rezeki banyak ke dunianya, dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menduga orang itu sesuai dengan yang Allah mahu, dengan musibah atau dengan nikmat. Dua-dua dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau nak bagi tahu, kalau lagi banyak seronok hidup ini, Allah sayang kepada aku, macam itu kisah Ashabul Kahfi. Ketika tengok dia punya kebun, tengok ma'adhun tabidah hadhi abada, ini kebun aku ni tak mungkin akan hancur. Wa ma'adhun sa'ata qa'imatan, mungkin saja hari kiamat pun tak akan berlaku. Dah jauh sangat dah. Baru tengok benda kecil je di hadapannya, dah menyangka hari kiamat tak akan berlaku. Pasal apa dia kata macam tu? Aku masih ingin menikmati harta yang aku punya. Tengok,
Besar aku punya harta, banyak. Masih bertahun-tahun aku nak hidup menikmati harta aku ini. Karena panjangannya perfikirannya kepada harta yang dimiliki itu banyak dan akan dimanfaatkan banyak tahun. Dia kata mungkin kiamat pun tak akan berlaku. Karena kalau kiamat berlaku, hancurlah hartanya. Dia tak nak hartanya hancur. Dia tak nak hartanya hancur. Dia nak melangkahi apa itu ketentuan Allah hari kiamat. Tak boleh berlaku. Dia kata Wama dhannu sa'ata qa'imatan wala in rudidtu ila rabbi. Kalaupun saya ini dikembalikan kepada Allah dalam keadaan saya hidup senang macam ni, la ajidanna khairan minha munqalaba. Saya akan dapati diri saya ni orang yang paling banyak mendapatkan pemberian kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya salam. Sudahlah tak syukur nikmat yang Allah bagi itu datang daripada Allah. Dia pun menafikan hari kiamat akan berlaku. Dia pun kalaupun hari kiamat berlaku, yakni logiknya, kalaupun hari kiamat berlaku, dengan engkau ingkar nikmat datang daripada Allah, dengan engkau tidak mensyukuri nikmat Allah, dengan engkau mengingkari hari kiamat, engkau nak kata pula Allah akan bagi kepada kamu pemberian yang paling baik. Dengan melanggar adakah kamu mendapatkan nikmat? Tapi cara berfikir yang sudah dia terpedaya dengan kenikmatan keduniaannya, maka dia tak boleh berfikir lurus. Wa hakala wa nabluukum bil khairi wasyarri wal khairi fitnah. Dugaan itu terkadang kepada yang susah, juga terkadang kepada yang senang. Jauh sangat saya bahas ini. Kita kembali kepada itu, wa man qudira alaihi rizqahu, orang yang disempitkan rezekinya oleh Allah. Qudira, qaf dan ra, sempit. Al-qadar itu pun artinya sempit, tapi maknanya berbeza. Sempitnya malam Lailatul Qadar ini dunia dan alam maya, sempit dengan terlalu ramainya malaikat yang turun ingin berkongsi dengan kaum muslimin pada malam itu untuk mengucap tahniah dan mendapatkan, ingin mencari perkongsian pemberian yang Allah bagi kepada orang-orang beriman yang beribadah pada malam itu. Turun malaikat-malaikat suci, la ya'sunallaha ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun, yang tidak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang hanya mengatakan sami'na wa ata'na, yang tidak pernah derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala, yang sujud kepada Allah dengan semakna sujud yang sebenar kepada Allah Subhanahu wa taala. Turun ke bumi berkongsi dengan saya dan juga tuan-tuan dan puan-puan semua pada malam Lailatul Qadar, nak dapatkan itu pemberian. Sepatutnya kita nak kongsi malaikat dengan sifat-sifat mereka tu. Ini malaikat nak kongsi dengan kita. Sebab apa? Allah nak tunjuk sayang Allah kepada manusia yang dhaif, yang lemah ni, yang kadang-kadang nakal, bukan kadang-kadang, banyak kali nakal kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai pelanggarannya. Nak ditunjuk bagaimana Allah sayangkan kepada manusia dengan pemberian pada malam Lailatul Qadar, menjadikan makhluk yang tak pernah bermaksiat kepada Allah turun nak kongsi sama, nak ucap tahniah kepada kita pada malam Lailatul Qadar. Ya khasarata man khayyab. Rugi orang yang sudah diberi peluang malam 10 terakhir Ramadan digunakan berlepak-lepak, tidak digunakan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man qudira alaihi rizqahu, yakni dari langit ke bumi dan bumi kepada langit adalah menjadi laluan yang sempit karena terlalu ramainya malaikat yang naik turun, bermula daripada matahari terbenam sampai terbit fajar. Ketika turun matahari terbenam, sempit laluan itu langit sehingga ramai malaikat yang turun, dan demikian ketika fajar, ketika mereka naik kembali ke langit, maka didapati laluan itu sempit karena terlalu ramainya, macam perumpamanya macam jam takut. Macam itu juga para malaikat. Wahakala, makanya diberitahukan dalam hadis kalau malam Lailatul Qadar itu keesokan harinya akan nampak matahari terbit dengan cahayanya fresh, segar, dan tidak nampak macam kesan panas yang terlalu. Salah satu tanda-tandanya seperti itu disebabkan oleh karena masih ramainya giliran para malaikat yang ingin naik kembali ke langit, bermula daripada fajar itu terbit, maka masing-masing naik mencari laluan. Yang belum dapat laluan dikatakan queue, tunggu dulu sampai
sampai laluan itu clear, maka barulah matahari akan kembali seperti sedia kala. Ala fata'arradu laha. Saya dan tuan-tuan dan puan-puan ini yang menjadi objek daripada malam Lailatul Qadar yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sama-sama kongsi malam itu. Kita sendiri memaksakan diri kita bermujahadah lebih daripada biasanya, seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macam mana ahya lailatan ahya lailah, menghidupkan malamnya, menghidupkan malam dengan pelbagai macam aktiviti ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mampu beriktikaf seperti mana digalakkan tadi oleh Rasulullah, peluang yang tak boleh sepanjang malam iktikaf selama 10 hari, ambil walaupun sebahagian malam, walaupun sedikit daripada iktikaf, karena al-asl yang dasar iktikaf itu adalah di bulan Ramadan al-Mubarak. Kita masuk dalam masjid ini walaupun bukan malam hari atau bila-bila masa, jangan lepaskan peluang masuk masjid. Nawaitu al-i'tikaf di hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala, supaya dapat fadilah i'tikaf khususnya di bulan Ramadan al-Mubarak. Setiap kali masuk masjid niat i'tikaf, khususnya di waktu malam hari. Kot mungkin malam itu adalah bertepatan dengan malam Lailatul Qadar, khususnya malam-malam yang ganjil. Yang ketiga adalah wa ayqadha ahlah, membangunkan ahli keluarganya. Membangunkan ahli keluarga, istrinya dibangunkan, anaknya dibangunkan. Untuk apa dibangunkan istri itu? Susah-susah dah masak dia untuk buka puasa, dah masak untuk sahur pula, dah letih. Kasihan nak kasih bangun. Ini hadiah Allah nak bagi kepada kita, yang hadiah ni tak ada mana-mana makhluk, la nabi, wala rasul, wala malaikah, wala siapa yang punya pemberian itu. Satu je yang punya, Allah Subhanahu wa taala. Bagilah, kalau kita dalam kenikmatan dunia kita kongsi dengan kita punya orang rumah, dalam hal akhirat ajalah, walaupun sekejap kasih bangkit malam, jom kita solat berjamaah, jom kita baca satu muqra' atau satu rubuk Quran sama-sama bertadarus, seperti mana Rasulullah bertadarus dengan Jibril alaihi salam. Baginda di waktu malam dia akan kejutkan istrinya. Kalau tak dikejutkan, kata Nabi SAW, kalau kamu kejutkan istri kamu, tak bangkit istri kamu, ambil air. Jangan satu baldi, tak, dia sikit saja, percikan macam tu saja, usapkan supaya apa? Supaya memberikan satu galakan untuk bangun. Dan juga ini bukan hanya suami kepada istri, sama juga lah kalau suaminya tidur, istrinya akan kasih kejut, supaya ada perkongsian pahala di dalam rumah, menjadi rumah tangga yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang saya jelaskan tadi adalah berkisar tentang bagaimana kemuliaan dan keagungan malam Lailatul Qadar dan bagaimana Rasulullah menyambut malam Lailatul Qadar. Tiba giliran saya dan giliran tuan-tuan dan puan-puan untuk bagaimanakah kita menentukan sikap di dalam menyambut malam Lailatul Qadar pada sisa-sisa hari yang ada di hadapan kita, bermula daripada yang malam 21 dan malam ini adalah sudah malam 27 Ramadan. Apa agaknya kita punya perancangan untuk beribadah pada malam hari ini? Masing-masing tentukan aktivitinya yang tak semestinya dengan i'tikaf di dalam masjid, khususnya bagi wanita yang berada dalam keadaan uzur, ataupun tidak semestinya dengan salat tarawih yang memang itu digalakkan kecuali bagi mereka berada dalam keadaan uzur. Tapi pelbagai macam aktiviti ibadah yang boleh dilakukan oleh mereka yang berkemampuan ataupun yang ada keuzuran, maka selain daripada perkara-perkara yang dilarang di dalam syarak bagi mereka yang uzur, semua aktiviti ibadah itu boleh dilakukan. Mereka orang berada dalam keadaan uzur, untuk mendapatkan fadilah bacaan Quran, dengarkan orang baca Quran, baik secara live
yakni suaminya yang baca atau anaknya yang baca atau adik-beradiknya yang baca, dia dengarkan sama ganjaran yang mendengar dengan yang membaca. Tak ada orang baca pasang CD dengarkan bacaan itu, sama ganjaran dengan orang yang membaca, mendapatkan ganjaran pahala membaca Al-Quran bagi mereka yang mendengarkan bacaan Al-Quran Al-Karim. Yang mampu memberikan dengan sedekah pada malam-malam, khususnya malam Lailatul Qadar, yang mana kebiasaan Rasulullah pun adalah bersedekah di bulan Ramadan, khususnya bila mana bertemu dengan Jibril, lagi banyak baginda bersedekah, sehingga diberikan perumpamaan karihil mursalah, umpama angin yang berhembus. Angin kalau berhembus dia kena kepada semua. Macam itu juga Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita di malam-malam yang terakhir daripada bulan Ramadan ini dengan hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga sebagaimana Allah menjadikan malam Lailatul Qadar itu malam yang berkah, malam derajat seseorang diangkat oleh Allah, malam yang diturunkan terlalu banyak pemberian dari Allah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala tidak mengharamkan kita untuk mendapatkan pemberian terbesar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam setahun itu. Dan malam Lailatul Qadar yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala malam penentuan qada dan qadar dari Allah Subhanahu wa taala akan nasib kita. Moga-moga apa yang menjadi perkara tidak baik yang ditentukan dalam kitab itu untuk kita diubah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada perkara yang baik. Perkara-perkara yang baik yang sudah ditentukan oleh Allah diubah kepada yang lebih baik. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala catatkan umur kita adalah umur yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Panjang umur, lagi berkah, dalam keadaan sehat dan juga walafiat insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala yang menentukan kepada penghujung ajal seseorang itu, kita berdoa moga-moga penghujung ajal kehidupan melalui umur yang Allah berikan kepada kita adalah husnul khatimah. Bila mana dicatatkan umur seseorang dalam keadaan su'ul khatimah, kita memohon kepada Allah berkat dengan malam-malam yang mulia dan khususnya malam Lailatul Qadar diubah keadaan itu menjadi husnul khatimah insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan hari terbaik, terindah bagi kita di dalam hidup ini adalah ketika kita ingin berpisah daripada dunia ini dalam keadaan mendapati Tuhan yang ridha dan menyambut akan kedatangan ruh kita kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala yang maha menentukan kepada rezeki yang Allah berikan kepada setiap hambanya, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan rezeki kepada kita yang halal, yang thayyib dan juga yang barakah, yang menjadikan kita lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan rezeki tersebut. Yang diberi sehat oleh Allah Subhanahu wa taala ditambahkan kesehatannya. Yang ditentukan adanya dugaan sakit, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hapuskan dan digantikan dengan dikekalkan kesehatan dalam keadaan mengabdikan beribadah kepada Allah itu untuk mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang diberikan rezeki dengan istri, mudah-mudahan istrinya atau suaminya menjadi sebab dia semakin menghampirkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang diberikan rezeki berupa anak ataupun dzurriyyah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan anak dan dzurriyyah itu adalah daripada golongan orang-orang yang saleh, yang mendatangkan manfaat kepada kedua orang tuanya ketika hidup dan ketika sudah meninggal dunia, bahkan di akhirat insyaallah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala yang maha menentukan amal kita adalah ditentukan amal kita semakin baik dan menjadikan timbangan dalam kehidupan kita yang akan kita harungi di masa akan datang adalah hari ini mesti lebih baik daripada semalam dan hari esok adalah lebih baik daripada hari ini. Moga-moga itulah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, dan apa daripada segala perkara yang baik, daripada pemberian, daripada darjat, daripada hidayah, daripada rezeki, daripada amalan yang terbaik yang Allah tahu, yang kita tak tahu, moga-moga Allah Subhanahu wa taala golongkan kita dalam golongan orang-orang yang mendapatkan pemberian yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala
memaafkan kepada kita akan kesilapan yang kita buat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menerima ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan yang penuh dengan banyak kekurangan dalam puasa kita, dalam solat kita, dalam zikir kita, dalam baca Quran kita, dalam i'tikaf kita, dalam pergaulan kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memaafkan dan juga menerima ibadah yang kita lakukan. Apa adanya ibadah itu diterima dengan diberikan oleh Allah ganjaran sesuai dengan sifat pemurahnya Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Ya Allah, bila mana kami nak menunjukkan kepada Engkau akan amal ibadah kami tak layak, amal ibadah kami ini untuk ditunjukkan kerana serba penuh dengan kekurangan, tetapi Engkau maha sempurna dan Engkau adalah maha memberi dan maha pemaaf. Berikan kepada kami pemberian yang terbaik seperti mana Engkau berikan kepada hamba-hambamu yang saleh, yang sempurna dalam ibadah mereka kepada Engkau. Ya Allah, jangan Engkau haramkan kebaikan yang ada pada Engkau disebabkan oleh kerana kesilapan dan kekurangan yang ada pada kami. Ya Allah, mudah-mudahan umur yang Engkau berikan kepada kami yang kami tidak dapat mengawalnya, dan Engkau yang maha mengawal umur kami ini, Engkau bimbing umur kami ini untuk kami dapat mempergunakannya, dapat merasakan manisnya ibadah, manisnya berdoa, manisnya bermunajat kepada Engkau ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Jadikan apa yang kami buat daripada amal-amal yang mampu kami lakukan adalah amal ibadah yang kami dapat tengok hasilnya nanti di hari kiamat, dan golongkan kami bersama dengan orang-orang yang bermujahadah di bulan Ramadan. Masukkan kami ke dalam syurga-Mu ya Allah, lindungi kami daripada neraka-Mu ya Allah, ampunkan dosa kami ya Allah, dan jadikan kami adalah orang-orang yang dipelawa oleh Ramadan, dipelawa oleh malam Lailatul Qadar, dan jadikan kami juga orang-orang yang mempelawa kepada Ramadan dan juga mempelawa kepada malam Lailatul Qadar ya Rabbal Alamin. Lisan ini tidak mampu untuk memohon kepada Engkau. Engkau maha pemberi akan segala pemberian, dan Engkau maha mengetahui apa yang terbaik untuk kami. Jangan Engkau harapkan kebaikan, jangan Engkau haramkan kebaikan yang ada pada Engkau disebabkan kesilapan dan keburukan yang kami lakukan. Ya Allah, ini harapan kami, dan Engkau menjanjikan untuk mengkabulkan doa setiap orang yang berdoa, khususnya mereka yang sedang berpuasa. Engkau janjikan untuk dikabulkan doa mereka. Kami berada dalam keadaan bulan Ramadan, dalam keadaan berpuasa, dalam keadaan i'tikaf di rumah-Mu, berada di rumah-Mu menjadi tetamu kepada Engkau. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, yang maha pemberi dan maha pemurah, bimbinglah hati kami ini agar supaya semakin dapat merasakan manisnya dekat dan ibadah kepadamu ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Jangan Kau haramkan pemberian yang baik ini kepada kami dan juga kepada orang-orang yang kami sayangi daripada ahli keluarga kami, anak-anak kami, dan seluruh orang-orang yang kami sayangi ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك للشر ما عندنا. اللهم انا نسألك من الخير كله عاجل وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجل وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. فرج كروب المسلمين في المشارق والمغارب يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين. فرج على المسلمين يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين، يا ارحم الراحمين. فرج على المسلمين. Ya Allah, angkatlah bala daripada kaum muslimin, satukan hati kaum muslimin. Ya Allah, yang susah daripada mereka hendaklah Engkau angkat kesusahannya. Daripada permasalahan yang mereka hadapi saat ini ya Allah, berkat bulan Ramadan angkatlah permasalahan mereka. Peperangan yang mereka hadapi ya Allah, dengan kuasa-Mu yang mutlak Engkau mampu untuk menjadikan mereka berdamai dan saling kasih mengasihi sebagaimana Engkau jadikan orang-orang beriman saling kasih mengasihi. Satukan hati mereka, berilah hidayah kepada mereka. Jadikan mereka orang-orang yang Engkau lembutkan hati mereka agar supaya mereka saling kasih mengasihi insya-Allah. Ya Allah, angkatlah musibah yang menimpa kepada kaum muslimin di Suria, di Syam, di Mesir, Tunis, dan juga di seluruh negara-negara yang didapat di situ kaum muslimin yang dizalimi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala, yang Kau ya Allah, angkatlah kezaliman dan musibah yang menimpa kepada mereka ya Rabbal Alamin. Hada du'auna wa minkal ijabah. Allahumma inna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah, Engkau suruh kami berdoa, kami pun berdoa, dan hak mengabulkan adalah hak mutlak kepada Engkau. Kabulkan doa kami, dan Engkau telah menjanjikan bahwasanya Engkau malu untuk tidak mengabulkan doa orang yang berdoa. Kami yakin doa kami dikabulkan ya Allah, sementara kami berada di rumah-Mu dan menjadi tetamu kepada Engkau
Engkau, jangan Engkau hampakan harapan kami. Sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang tidak menghampakan kepada sesiapa yang mengharap kepada Engkau, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Allahumma jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wa la minna wa la hawalina shay'an wa la mahruma. Allahumma ihdina fi man hadayt wa 'afina fi man 'afayt wa tawallana fi man tawallayt, barik lana fi ma a'tayt wa qina sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk wa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man 'adayt, tabarakta rabbana wa ta'ala falakal hamdu 'ala ma qadayt. Nastaghfiruka wa natubu ilayk, nastaghfiruka wa natubu ilayk, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma alsubina wa afina wa ansurna wa farij'ana wal muslimin. Allahumma asqina ghaitha wa rahmata wa la taj'alna minal qanitin. Allahumma salli wa sallim fi salahihi salahatul muslimin. Allahumma la tuhlikna wa ahlik man fi halaki salahatul muslimin. Allahumma rfa' al-qahta wal ghala'a wal jawra wal fitana wal waba'a wa sa'ir anwa' al-bala' fi biladina khassa fi buldan muslimin wa jihatihim 'amma. Allahumma adfa'na wa anhum syarra at-taghin wal baghin wal zalimin wal mu'tadin bima syi'ta 'ajilan khairan ajilan fi 'afiyatin wa salamatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.